found this nice trail, but my friend Sulaiman, he lost his way. Sent him my location and I have to turn back. Motor aku jatuh. Aku nak pusing tadi kan. Aku jatuh kat situ saja tadi. aku nak pusing. Masih tak pecah. Dia punya cover ni. Ni pun tadi aku nak jatuh. Yang dekat gravel ni. Go, go, go. Let's go, go, just go, just go. Boleh. Jangan off total tu, jangan off total. Go, go, terus go je.